yang ni untuk jenama Daikin. Bagi lagi sini sudah. So buka dia punya atas ni. Buang filter dia pertama. Buang filter kedua. So kat sini kita buka dia skru sini. So satu lagi. Dua klip. Tiga klip. So bila dah buka ni, akan keluar macam ni. So WD 3-in-1 optional air conditioner cleaner. So ini goncang-goncang. Kawasan yang teruk dia akan lebih berkemikal, dia ada react. Ini sangkupkan dia dan pastikan klik atas ni 1, 2, 3. Buka dia sini. Ni pun dah bersih. Set.